Ni lah baby baru Lia. Mesin jahit portable juga, brand Brother, model FS60X. Mesin jahit portable lain lebih kurang macam ni juga. Kecil, ringan dan senang guna untuk beginner. Alhamdulillah, so far guna best sangat. Jadi hari ni, Lia nak cerita functions yang ada pada mesin ni. Mula-mula kita tengok bahagian bawah kanan mesin. Tempat cucuk power supply, tempat cucuk food controller, dan ni pula switch on and off mesin ni. Sekarang kita nak turn on mesin. Bahagian atas tepi ni pula ada hand wheel. Ni untuk kita manually kawal naik turun jarum. Next, Lia nak tunjukkan foot controller. Foot controller ni fungsinya bila kita pijak dia, bila tekan dia, mesin akan start menjahit lah. Senang kita nak menjahit nanti sebab tangan kita duduk free untuk pegang dan kemaskan kain. Sebelum kita teruskan ke other parts, Lia nak kenalkan dulu dua benda penting masa kita guna mesin jahit ni. Mesin jahit selalunya guna dua benang. Benang atas aka benang spool dan benang bawah aka benang bobin. Jom kita tengok bahagian atas mesin. Ni tempat kita sangkut bobin kosong masa kita nak isi benang bobin. Yang ni pula spool pin. Tempat kita nak sangkut spool benang tadi masa menjahit. Okey, sekarang Lia nak tunjuk laluan benang. Benang ni akan kita lalukan ikut nombor. Start dari spool pin tadi, lalu dekat nombor 1 dulu. Turun ke nombor 2. Kemudian ke nombor 3. Kita akan lalukan belakang tombol ni naik ke atas ke nombor 4. Lepas tu turun balik ke nombor 5 dan turun ke jarum. Nanti Lia buat video detail cara isi benang atas dan bawah. Mesin ni ada komputer. Dia ada skrin kat sini dan ada button untuk buat selection pada skrin tu. Okey, kita tengok kat skrin ni. Paling kiri sekali, dia tunjuk nombor jahitan yang dipilih. Bawah ni pula buttons untuk awak tekan untuk tukar nombor atas tadi. Next, dalam skrin, gambar ni akan inform kita sama ada sekarang tengah single or twin needle mode. Dan dia juga inform kedudukan jarum bila jahitan berhenti. Ni dia tunjuk ya, ada satu jarum, jadi sekarang single needle mode. Dan dia juga tunjuk jarum tu terbenam melepasi line. Ni maknanya bila kita stop menjahit, jarum akan benam dalam kain. Ni pula tapak yang dia suruh guna ikut jenis jahitan yang kita pilih. Mesin ni dia bagi sekali 7 tapak basic yang siap di label huruf. Ni tapak zigzag. Nak buat jahit lurus, jahit zigzag guna tapak ni. Ni tapak lubang butang. Hasil jahitan dia yang korang boleh nampak macam dekat keliling lubang butang baju tu. Tapak jahit tepi. Fungsinya untuk kita jahit keliling kain untuk elak benang-benang tepi kain tu terkeluar. Untuk beginner bolehlah guna je tapak jahit tepi ni. Ada bajet lebih nak buat bisnes ke, nanti bolehlah beli mesin jahit tepi pula. Tapak monogram. Guna bila kita nak buat jahitan yang lagi lebar, yang bercorak-corak selain daripada jahit lurus dan jahit zigzag. Ni pula tapak zip. Guna untuk jahit zip. Tapak sembat. Gunanya untuk kita cantum kain sambil kita sorokkan jahitan tu pada luar kain. Last sekali, tapak butang. Gunanya untuk jahit butang. Balik ke skrin tadi, atas ni ditunjuk panjang jahitan. Tepi ni pula buttons untuk kita adjust panjang pendek jahitan tu. Bawah ni pula ditunjuk lebar jahitan. Tepi ni pula buttons untuk adjust lebar jahitan tu. Kalau awak pilih jahit lurus, bila awak ubah bahagian ni, awak boleh ubah ke kiri dan ke kanan kedudukan jarum. Jom kita tengok contoh. Kita ambil nombor 5. Klik je button tu sampai jadi nombor 5. Dekat skrin, dia akan listkan detail jahitan nombor 5 tu siap dengan default panjang dan lebar jahitan.
Sekarang kita terang nombor lain pula. Nombor 35. Macam yang ni, awak boleh tengok jenis tapak pun dia dah tukar. Dah settle skrin, kita tengok ke function button selain yang ada di belah depan kiri mesin. Dari kanan, kita ada slider kelajuan menjahit, slow, medium, laju. Ni pula button untuk naikkan dan turunkan jarum. Yang ni, button untuk reverse jahitan atau untuk kunci jahitan. Bergantung kepada jenis jahitan yang kita pilih kan, mesin ni ada reverse jahitan ke belakang atau dia akan ulang jahitan pada kedudukan yang sama bila kita tekan button ni. Yang ni, button untuk start dan stop menjahit. Maknanya, kalau awak tak nak guna full controller awal tadi tu, awak boleh guna button ni je untuk jalan dan stopkan jahit. Dan last sekali, tombol untuk adjust tension benang. Kebanyakan kain selalunya tension nombor 4 ni dah okey. Tension benang ni kena ubah bila korang tengok jahitan tu terlalu ketat atau terlalu longgar. Yang ni lever untuk naik dan turun tapak. Salah satu fungsi best mesin ni ada, dia ada semi auto needle threader. Tak adalah juling sangat mata nak masuk ke benang dalam jarum ni. Yang ni lever untuk lubang butang. Kita kena turunkan masa nak jahit lubang butang. Kat sini pula ada bahagian untuk letak bobin. Kawasan rata yang kita letak kain ni kita panggil flat bed. Bahagian depan dia ni kita boleh cabut tau. Kita panggil dia flat bed attachment. Bila kita dah cabut attachment tadi, kawasan ni akan jadi lebih kecil. Maknanya lagi senanglah kita nak jahit kain yang opening ni kecil, contoh macam lengan tangan ke kaki seluar. Okay, moving on. Ni pemotong benang. Lepas kita siap jahit, kita just tarik kain ke belakang dan angkat, bagi lalukan benang ke atas ni dan tarik. Sekarang kita nak tengok bahagian belakang mesin pula. Bahagian atas ni ada handle mesin. Bawah ni pula ada slider untuk kita naikkan dan turunkan feed dog. Feed dog ni ialah metal bars yang bergigi dekat bawah plate ni. Fungsinya untuk tolak dan tarik kain ke belakang dan ke depan. Bila masa je kita menjahit ni kita tak nak kain bergerak? Ada. Kita tak nak kain bergerak masa kita nak menjahit butang baju. Bila kita nak naikkan balik feed dog tu, lepas dah tolak balik slider ke balik ke asal, kita kena start menjahit guna hand wheel atau button start stop menjahit atau guna foot controller, baru awak boleh nampak feed dog tu naik balik. Okey, dah habis intro mesin portable jahit brother ni. Nanti Lia upkan lagi video cara pasang benang, cara jahit dan macam-macam lagi. Subscribe for more videos. Terima kasih, ada jumpa lagi.